Okay. Sebelum Amy Stretch keluar, anak dia keluar dulu boleh kan? Boleh. Okay. Guys, first of all, aku nak bagi tahu terima kasih banyak-banyak sebab you guys Allah hai love sini. Ha, terima kasih banyak sebab korang sudi datang sini sokong Search Band untuk tengok konsert yang tidak akan dilupai malam ini. Tiga kes kematian baru berkaitan dengan COVID-19 merupakan peperangan seluruh rakyat Malaysia. Angkutan penularan jangkitan COVID-19. This is a global pandemic. A nationwide lockdown. Good test really, Menteri Kesihatan. Thank you.
Thank you.
kisah.